saya tidak menjumpai rujukan awam yang jelas kepada sesuatu yang dipanggil C-12 sebagai nama sistem pertahanan udara Malaysia, mungkin ia ialah singkatan, nombor model lain, atau salah taik. Di bawah saya sediakan teks panjang sekitar seribu perkataan dalam bahasa Malaysia yang menerangkan gambaran menyeluruh tentang sistem pertahanan udara Malaysia, fungsi komponen, perkembangan terkini dan hadnya tanpa tajuk atau subjudul seperti diminta. Saya juga sertakan rujukan untuk beberapa faktor penting yang boleh disemak lanjut. Sistem pertahanan udara Malaysia dibina daripada beberapa lapisan yang melibatkan aset darat, laut dan udara serta rangkaian radar dan sistem kawalan C2 untuk memantau, mengesan dan mengurus ancaman dari udara. Dalam konteks kebangsaan, objektif utama adalah untuk menyediakan pertahanan berlapis yang mampu mengesan pesawat musuh, helikopter, peluru berpandu jarak dekat serta ancaman tanpa pemandu, drone dan seterusnya memberi amaran awal kepada pangkalan, aset strategik dan skuadron pejuang supaya tindakan kawalan dapat diambil. Pembinaan kemampuan ini menitikberatkan integrasi antara radar pantauan jarak jauh, Radar pengesanan dan pengesanan sasaran rendah, sistem peluru berpandu permukaan ke udara jarak dekat SHORAD dan perintah kawalan yang memastikan maklumat dapat dikongsi secara hampir masa nyata antara unit-unit tentera dan agensi lain. Malaysia telah melaksanakan program untuk mempertingkat sistem kawalan dan komunikasi C2 bagi meningkatkan kebolehan pengurusan medan udara dan integrasi data daripada pelbagai sensor. Program modernisasi terdahulu melibatkan penggantian dan penaik tarafan sistem C2 bagi menjadikan proses pemantauan dan pengendalian lebih cekap. Di peringkat lapangan, pertahanan udara berasaskan darat biasanya merangkumi bateri peluru berpandu jarak sederhana hingga pendek, sistem topeng SHORAD/SHORAD SHORAD untuk perlindungan pangkalan dan aset tetap, serta sistem anti drone untuk mengekang ancaman ketinggian rendah dan pesawat berukuran kecil. Dalam rancangan Malaysia ke-12 RMK-12, kerajaan telah meletakkan tumpuan untuk memperolehi lebih banyak sistem SHORAD dan VSHORAD untuk mengisi jurang kemampuan pertahanan udara jarak dekat khususnya bagi melindungi infrastruktur strategik dan pangkalan tentera. Perolehan ini bertujuan menambah kepelbagaian antara sistem yang ada supaya terdapat pilihan tindak balas terhadap pelbagai ancaman moden. Radar memainkan peranan kritikal kerana keupayaan pengesanan adalah teras kepada semua tindak balas pertahanan udara. Malaysia telah melabur dalam radar generasi lebih moden untuk meningkatkan jarak pengesanan, kebolehan menjejak sasaran kecil dan ketahanan terhadap gangguan elektronik. Contohnya, pemasangan radar GM400 Alpha oleh pembekal antarabangsa disebut dalam beberapa laporan sebagai langkah untuk mempertingkat keupayaan pantauan maritim dan udara negara, membantu pengesanan pesawat, peluru berpandu serta drone di kawasan perairan dan sempadan negara. Peningkatan rangkaian radar juga bertujuan menyokong data fusion, menggabungkan maklumat daripada pelbagai sensor untuk gambaran udara yang lebih jelas dan boleh diguna oleh sistem C2. Selain sistem darat, angkatan udara tetap menjadi komponen respons utama, pesawat pejuang dan pesawat pengawasan yang boleh dikerah untuk mengawal kawasan udara, melakukan pencegahan dan jika perlu melaksanakan tindakan tembakan udara ke udara. Walaupun sistem GBAD Ground-Based Air Defence boleh menahan banyak ancaman, gabungan dengan kehadiran pesawat pejuang memberi fleksibiliti taktikal yang tinggi, jet boleh meminta sasaran jauh di luar jangkauan bateri darat sementara sistem darat fokus kepada perlindungan titik penting dan koridor strategik. Baru-baru ini terdapat laporan mengenai usaha memperkuat kehadiran pesawat pejuang dan kerjasama pertahanan serantau yang boleh menambah baik capaian udara Malaysia. Dalam dekat kebelakangan, satu projek penting ialah projek Fossil Shield, iaitu usaha membangunkan satu rangkaian pertahanan udara bersepadu bagi Angkatan Tentera Malaysia bagi memberikan kemampuan GBAD yang lebih terurus. Projek seperti ini biasanya melibatkan integrasi beberapa jenis pelancar, radar dan unit sokongan logistik serta latihan untuk memastikan kesediaan operasi. Penerimaan sistem dan ujian lapangan bagi elemen-elemen projek sedemikian menandakan kemampuan negara untuk menjalankan perlindungan yang lebih bersepadu di kawasan sensitif. Namun, elemen-elemen khusus seperti konfigurasi pelancar, jenis peluru berpandu atau taktik operasi jarang didedahkan kepada umum atas sebab keselamatan isu ancaman yang perlu diberi perhatian termasuk kebangkitan penggunaan dron komersial yang diubah suai untuk tujuan risikan atau serangan serta loitering munitions kamikaze drones Ancaman ini menuntut sistem pertahanan udara untuk menambah modul anti-UAV, gabungan radar frekuensi yang mampu mengesan sasaran kecil, sistem elektro-optikal untuk pengesahan visual, dan peranti neutralisasi seperti jammer, direct energy, di beberapa negara eksperimen atau peluru berpandu pelancar peluru yang sesuai untuk sasaran kecil. Pelaburan dalam sistem anti-drone kini dianggap keutamaan di banyak negara termasuk Malaysia untuk melindungi pangkalan udara, pelabuhan dan acara besar awam. Dari perspektif taktikal dan latihan, pertahanan udara bukan sekadar membeli peralatan tetapi juga memerlukan latihan berterusan bagi pengendali radar, unit peluru berpandu dan kawalan tempur serta pembangunan prosedur operasi piawai SOP untuk pengurusan krisis. Kerjasama latihan bersama rakan antarabangsa dan pertukaran pakar memberi manfaat besar dalam mempercepat pembelajaran taktik moden dan interoperability sistem, terutamanya apabila Malaysia menjalinkan perkongsian logistik atau akuisisi peralatan daripada pembekal luar negara. Program latihan ini sering kali melibatkan simulasi senario ancaman, latihan intercep udara dan latihan integrasi C2. Kekangan yang sering dihadapi ialah kos, diplomasi dan keseimbangan antara kemampuan import dengan pembangunan industri pertahanan tempatan. Perolehan sistem pertahanan udara jarak sederhana dan jauh melibatkan kos tinggi serta pertimbangan politik kerana sistem sedemikian biasanya mempunyai implikasi strategik yang melibatkan rakan pembekal dan penyesuaian doktrin pertahanan. Akibatnya, strategi Malaysia cenderung berasaskan kombinasi penyelesaian jarak dekat dan sederhana, bersama usaha meningkatkan rangkaian pengesanan dan C2 untuk mendapatkan perlindungan yang kos efektif dan boleh diurus. Secara ringkas, sementara tiada rujukan umum kepada istilah C-12 sebagai sistem pertahanan udara Malaysia, gambaran keseluruhan memperlihatkan strategi berlapis yang melibatkan radar moden, sistem SHORAD, integrasi C2, keupayaan anti-drone, dan sokongan udara manuver. Perancangan RMK-12 dan pelaburan terkini menandakan kecenderungan untuk meningkatkan komponen SHORAD v SHORAD dan mempertingkat pengesanan serta kawalan bagi menghadapi ancaman moden. Jika maksud anda C12 merujuk kepada sesuatu model tertentu atau singkatan lain, beritahu saya nama penuh atau konteks tambahan supaya saya dapat semak dan kemaskini maklumat dengan lebih tepat.